Aja. Aja. Dengar lagu ke? Dengar lagu ke? Nah. Nah. Dengar lagu. What? Dengar lagu. Dengar lagu. What's playing right now? Cuba dengar. Ni. Cuba dengar. Ni. Ha, dengar. Dengar lagu ke macam daddy? Daddy buat apa? Daddy buat apa? Put in the ear. Put in your ear. See? Aja. Oh. Oh, okay. Lagi satu. Oh, dengar muzik. Tengoklah bapa mengajar. Ya. Cha, siapa nak dengar muzik? Ha, ha, ha. Ha, ha. Jadi marah. Oi, marah balik. Baiklah. Okay, bye-bye. Say bye-bye. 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 Dodo tak nak bye-bye sebab Dodo takut Mami jalan. Okay.